A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mari sama-sama kita mulakan pengajian ini dengan kita baca surah Fatihah. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, thumma ila ruhi sinnal muhajir Allah Ahmad bin Isa wa Ustaz al-Azam al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa jami' sadatina Nabi Alawi wa usuli wa furu'ihim, thumma ila sahibul muallif al-kitab Maraqil Ubudiyah Hadratul Marhum Kiai Nawawi Banten, أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أسلفنا الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan segala apa amal ibadah kita, pelajaran yang akan kita baca nanti dalam kitab Maraqil Ubudiyah dijadikan ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, dan mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya insya-Allah, dan mudah-mudahan segala apa hajat-hajat kita dengan berkat pengajian ini Allah Subhanahu wa taala mengampunkannya, dan Allah Subhanahu wa taala menerima segala hajat-hajat kita dan mengampuni semua kesalahan-kesalahan, dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kedua orang tua kita dan juga segenap guru-guru kita. Amin. Allahumma amin. Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Untuk tidak membuang masa, kita akan sambung pengajian kitab Maraqil Ubudiyah yang mana pada minggu yang lalu telah pun kita mulakan dengan bab yang pertama, iaitu pujian kepada Allah dan juga pujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita pun telah pun mempelajari sebahagian dari bab yang kedua, iaitu nasihat bagi para penuntut ilmu. Ya, maka kita akan sambung daripada bab tersebut, dan ia memperjelaskan, ya, maksud saya perkara yang kedua di dalam bab yang memperjelaskan nasihat bagi penuntut ilmu. Apa dijelaskan oleh Kiai Nawawi Banten Hadratil Marhum pada bab ini yang kedua, dengan beliau memperjelaskan, apabila niat dan tujuanmu dalam mencari ilmu untuk mendapatkan hidayah Allah, atau dengan tujuan menghilangkan kebodohan diri sendiri dan orang-orang yang bodoh. Apa maksudnya? Ya, perkara yang kedua pula, kalaulah kita menuntut ilmu, iaitu kita mencari ataupun kita mau mendapatkan hidayah dari Allah, iaitu petunjuk dari Allah, atau tujuan kita menuntut ilmu ini supaya kita tidak jadi orang bodoh. Dalam arti kata lain, kita jadi orang pandai. Maksud jadi orang pandai di sini, para jemaah sekalian, iaitu kita dapat membezakan yang mana yang betul dan mana yang salah. Senang cakap, dapat kita membezakan mana yang halal dan mana yang haram.
Ya, mana yang halal dan mana yang haram. Baik. Ataupun kita niatkan tersebut, tujuan kita menuntut ilmu supaya apa? Kita tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang bodoh, tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang tidak tahu tentang hukum Allah Ta'ala. Itu maksud dia. Ya. Atau untuk menghidupkan agama dan membela agama Islam dengan perantaraan ilmu yang kita dapat ini, atau untuk meraih kebahagiaan hidup di akhirat dan ridhanya Allah. Ya. Maksudnya apa? Biar kita ni hidup di dunia ini berpandu dengan agama Islam, dengan kita mengharapkan agar Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha atas kehidupan kita di dunia dan juga di akhirat, seraya berniat memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dikurniakan akal dan kesihatan badan yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Ya, kita niat menuntut ilmu agar supaya betul-betul kita menuntut ilmu, ya, bukan kita main-main. Maka para alim berkata almarhum Kiai Nawawi Banten, iaitu bukan sekadar meriwayatkan atau menukil dari para ulama. Maksud apa? Maksudnya bagaimana ni? Iaitu kita menuntut ilmu ni bukan hanya sekadar kita dengar-dengar je cakapnya ulama, ataupun dengar-dengar je ustaz ni cakap ni, habib ni cakap ni, kiai ni cakap ni, maulana ni cakap ni, syekh ni cakap ni. Tak. Kita apa? Kita betul-betul mendalami ilmu agama. Buka kitab-kitab mereka, belajar kitab-kitab mereka, datang kepada seorang guru untuk kita untuk kita apa? Menimba ilmu. Tu dia. Itu maksudnya. Maka diperjelaskan apa? Bergembiralah kamu, wahai orang yang menuntut ilmu ini. Sesungguhnya para malaikat telah redha terhadap apa yang kau lakukan, maka mereka akan membentangkan sayap-sayap mereka untuk menjadi tempat untuk menjadi tempat pijakan kakimu saat engkau berjalan, supaya pernyataan ridha atas upayamu dalam menuntut ilmu. Ini apa maksudnya para jemaah sekalian? Jadi kalau kita mempunyai niat seperti ini untuk kita menuntut ilmu, maka sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala nyatakan di dalam Al-Quran. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyatakan apa? Kalau kita buka di dalam kitab Syiarus Salikin, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan apa? Berkata para alim ulama, salah satu daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Apa maksudnya para jemaah sekalian? Orang yang benar-benar menuntut ilmu kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang diterangkan barusan ini yang kita baca ini, menurut apa, ya, seperti bagaimana? Yaitu firman Allah Ta'ala tersebut, maksudnya Allah mengangkat orang-orang yang beriman dari kalangan kamu dan orang-orang yang dikurniakan ilmu pengetahuan dengan beberapa darjat. Masya Allah. Ya, berkata para alim ulama, para jemaah sekalian, kedudukan orang-orang yang berilmu, ya, itu mengatasi kedudukan orang-orang yang beriman sebanyak 700 darjat. Dan jarak di antara setiap darjat itu sejauh perjalanan 500 tahun. Ya, dan juga Allah Ta'ala jelaskan lagi di dalam Al-Quran, qul, katakanlah wahai Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Katakanlah wahai Muhammad, ya, hal, kata Allah Ta'ala, adakah sama perumpamaan orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Berarti apa para jemaah sekalian? Orang yang mempunyai ilmu, maka dia ada akal yang sihat.
Bila dia ada akal yang sihat, dia tidak akan buat keonaran dekat muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Barulah orang itu disebut sebagai seorang ulama. Jadi apa sifat ulama tu para jemaah sekalian? Maksud ulama di sini adalah perkataan plural daripada perkataan singular alim. Orang alim itu adalah orang yang berilmu. Ulama adalah banyak orang yang berilmu. Jadi apa maksud dia para jemaah sekalian? Allah Ta'ala sifatkan mereka yang benar-benar ulama ni, betul-betul punya orang ini, betul-betul punya ulama. Sebab apa? Dia niat betul-betul. Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang ditakuti Allah dari kalangan hamba-hambanya ialah orang-orang yang berilmu. Maksudnya apa? Ya, maksudnya di sini para jemaah yang dirahmati Allah, sesungguhnya Allah maksudnya apa? Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Orang-orang yang berilmu ni benar-benar mempunyai rasa khauf, takut pada Allah Taala. Takut bagaimana? Apa saja yang mereka nak buat ini, mereka menyangkakan apa? Mereka mempunyai keyakinan yang apa? Yang disebut dengan yang disebut oleh para alim ulama sufi, ulama-ulama tasawuf, jelaskan apa? Mereka mempunyai sifat muraqabah. Apa ini muraqabah para jemaah sekalian? Saya kasih contoh gambaran muraqabah ni macam inilah para jemaah sekalian. Cuba awak masuk kedai emas. Ya, cuba awak masuk kedai emas. Awak masuk kedai emas, berapa banyak kamera ada para jemaah sekalian? Banyak kamera ada. Mana kamera yang memerhatikan awak dari sebelah kanan, sebelah kiri, depan, belakang. Ya, kalau awak duduk dia ada kamera gini, kalau awak pusing gini dia ada kamera gini. Banyak kamera yang memerhatikan awak. Berarti apa? Begitulah dia hatinya para alim ulama. Allah Taala senantiasa apa? Memerhatikan mereka. Jadi bila dia nak buat sesuatu tu, jadi kalaupun dia terlaksanakan suatu perkara yang salah, dia akan cepat-cepat bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia sifat ulama. Dan baginda Nabi SAW juga mensifatkan orang-orang ulama tu bagaimana para jemaah sekalian? Orang-orang alim, Nabi bersabda, al-ulama'u warathatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi-nabi. Tu dia, subhanallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukan jalan-jalan sembarang-sembarang para jemaah sekalian. Sebab itu kalaulah Allah sudah jelaskan sifatnya seorang yang menuntut ilmu ni beza dengan orang yang tak ada ilmu, dan Allah sudah mensifatkan, Allah mengangkat darjat orang yang ada ilmu, dan Allah juga menggambarkan kepada kita, mengkhabarkan kepada kita tingkah laku sifat orang yang berilmu, dan Nabi SAW pun tunjukkan pada kita, ini dia yang dinamakan seorang, inilah yang dinamakan ulama. Maka apa perlu kita buat para jemaah sekalian? Satu, cari ulama ini. Nombor dua, bila dah cari, treasure ulama ini, jaga mereka. Bagaimana dengan jaga mereka para jemaah sekalian? Kita selalu nak kena kasih duit lah, kita selalu nak kena kasih makan. Bukan. Selalu datang kepada para alim ulama dengan apa? Minta nasihat daripada mereka. Selagi mereka hidup, cedok ilmu yang ada pada diri mereka tu. Cedok ya, daripada diri mereka tu, cedok. Jangan sampai tahu-tahu ulama hilang. Tak ada. Ulama hilang ni bahaya para jemaah sekalian. Ya, sebab apa? Ada pepatah memperjelaskan apa? Idza matal alim zalzil alam. Apabila matinya seorang yang berilmu, maka alam ini pun bergoncang para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ulama inilah mereka yang apa? Mereka inilah yang mengamankan dunia ini. Dengan doa-doanya para alim ulama inilah balak tu terangkat. Ya, terangkat tak sampai. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Begitulah sedikit sebanyak berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang benar-benar orang yang mencari ilmu. Ya, benar-benar orang mencari ilmu. Ya. Dan seterusnya para jemaah yang dirahmati Allah, ya, dijelaskan lagi oleh Hadratul Marhum Kiai Nawawi Banten radhiyallahu an, memperjelaskan
menurut sebahagian ulama, para malaikat akan menaungi orang yang mencari ilmu dengan sayap-sayap mereka. Betul. Memang ada hadis daripada Nabi SAW, barang siapa yang keluar dari rumahnya untuk menuntut ilmu, maka setiap langkahnya itu setiap langkahnya itu malaikat tasbihkan dan malaikat istighfarkan, dan dibuka sayap oleh malaikat dan malaikat memayungkan dia. Berarti apa? Orang yang menuntut ilmu benar-benar berjalan keluar untuk menuntut ilmu untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, berarti dia di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Dia di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Binatang-binatang di laut pun akan memohonkan ampunan bagimu ketika engkau berangkat mendatangi ulama untuk menimba ilmu dari mereka. Betul. Bukan hanya malaikat, alam ini, ikan di laut, binatang yang terbang, apa saja, semuanya mendoakan orang yang menuntut ilmu. Sebab itu kadang-kala para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kadang-kala, apa maksud saya? Ya, saya kongsilah dengan para jemaah sekalian. Kita kalau ada ulama, kalau kita tahu dia seorang ulama, dia seorang ustaz, baik dia lokal ataupun bukan lokal, dan kalau kita tahu kalaulah katakan kita jemput dia datang rumah kita, kalau Allah dah muliakan dia, bagaimana cara kita muliakan dia? Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang alim datang rumah awak, orang yang berilmu datang rumah awak, Allah dah angkat darjat dia. Kalau Allah angkat darjat dia pula, awak jemput dia, lepas tu dia datang pula rumah awak. Allahu akbar, la ilaha illallah. Awak bayangkan sudah para jemaah sekalian. Kita ambil contoh begini sudahlah, bayangkan sudahlah. Katakanlah kita saya dulu pernah para jemaah sekalian ya, menghadiri suatu majlis nikah, tetapi di dalam majlis nikah tersebut ada kaum kerabat raja. Kaum kerabat raja. Itu bukan rajanya tau, tapi raja punya family, ya, daripada negeri Malaysia. Kerana yang buat majlis ni, pengantin ni, dia kenal dengan kaum kerabat raja, jadi dia jemput. Itu kaum kerabat raja nak datang tu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dia cek. Lepas tu dia punya senang cakap, protokol ke apalah lagi lah, gasak lah ya, sampai dia jelaskan tak boleh salam ya. Cuma kalau nak cakap bilang Assalamualaikum, apa khabar tuanku, gitu cukup, gitu sudah. Ya, gitu sudah. Lepas tu mana tempat duduk dia, piring dia apa, gelas dia apa, sudu dia apa, garpu dia apa, air dia apa, makan dia apa, nasi apa, ya, lepas tu siapa yang masak, macam mana, semua dijaga. Ini apa para jemaah sekalian? Ini orang yang mempunyai kedudukan di dunia. Bagaimana pula kalau orang itu orang alim? Contohlah, ya, kita semua kenal dengan siapa? Semua kita kenal dengan Habib Umar bin Hafidh, guru kami. Masya-Allah. Agak-agaklah kalaulah Habib Umar datang Singapura, Habib Umar bilang saya nak pergi rumah awak. Apa jadi para jemaah sekalian? Apa jadi? Allahu akbar. Ingat dulu saya, baru-baru saya balik. Habib Umar bukan orang alim, lebih atas dari alim lagi. Dalam hati tu, bila kita duduk mesyuarat tu, ya, untuk siapkan timetable Habib Umar tu, dalam hati tu, ya Allah, mudah-mudahan Habib naklah datang rumah aku. Ya. Allah dengarkan para jemaah sekalian. La ilaha illallah. Saya cakap dengan arwah umi saya, Umi, Hasan ingin sekali Umi Habib datang rumah. Umi saya dengar gitu nangis. Tak apalah Hasan, ya, kita
kita nak sambut ulama datang ni, kita pun banyak dosa. Habis rumah kita ni, faham-faham lah Hasan ya, kita ni duduk rumah biasa-biasa saja Hasan. Macam mana kalau Habib nak datang, kita nak buat siap apa? Tak apalah, kita dapat tengok Habib dekat masjid pun jadilah. Tahu-tahu Habib buka mulut, Habib tanya, ini masjid yang aku nak pergi ni, syarahan lepas isyak ni, dekat tak dengan rumah kau? Dekat Habib, dekat Habib. Jadi maghrib ada apa-apa tak? Maghrib tak ada apa-apa Habib. Aku nak sembahyang maghrib rumah kau. Saya bila dengar, Habib, saya tak siap. Aku nak datang rumah kau, kata. Saya terus telefon, Umi, Allah makbulkan doa kita. Kenapa Habib nak datang rumah kita? Allah, Umi, saya nangis. Saya pun, Habib, saya nak cakap tu. Habib, kata Habib apa? Aku tak minta engkau sembelih kambing, aku tak minta engkau makan, tak. Aku nak datang rumah engkau, kasih aku air gelas sejuk pun jadi, kata. La ilaha illallah, para jemaah sekalian, Allahu Akbar. Saya pun tak tahu, saya tawakal pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam tempoh 2-3 jam, para jemaah sekalian, entah daripada mana barang makan datang pun tak tahu. Sampai orang tahu datang, ini rumah Ustaz Hasan kan? Habib Umar nak datang kan? Ini ambil nomor makan. Siapa pun tak tahu. Ini fadilat orang alim, para jemaah sekalian. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Hakadha, begitulah dia. Allahu Akbar. Dan seterusnya, para jemaah yang dirahmati Allah, ya, kenapa sampai begitu sekali? Sebab kebaikan alam ini tidak lepas dari peran para alim ulama melalui pengajarannya tentang hukum hakam syariat yang diantaranya berkaitan dengan yang diharamkannya, penyiksaan terhadap binatang dan sebagainya. Maka bagaimana, para jemaah sekalian, alam ini ditadbirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang memperkemaskan alam ini? Siapa yang mengajar kita, kenalkan dengan kita, ini halal, ini haram, ini daging, ini ikan, ini langit, ini bumi, ini apple, ini, ya, siapa? Kita belajar dari para alim ulama. Jadi ada kena mengena. Dengan kita belajar dengan para alim ulama, sebab itulah kita tahu cara bagaimana nak mendekatkan diri kepada para alim ulama. Ya, maksud saya, dan juga bila kita dah mendekatkan diri kepada para alim ulama, kita tahu cara bagaimana nak memperdekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kalau tak belajar, macam mana kita nak tahu sembahyang? Macam mana kita nak tahu wuduk? Bila kita sembahyang, tengok ulama-ulama ajar kita kan, dia ajar kita praktikal. Angkat takbir macam gini, ya, taruh tangannya begini, rukuk begini, ya, i'tidal begini, sujud begini, dan begitu dan seterusnya. Diajarkan satu persatu. Ambil wuduk begini caranya, ambil wuduk cuci tangan, komor-komor mulut bagaimana, cuci muka macam mana, mana yang disebut dengan batas muka dan sebagainya. Dan kalaulah kita mendekatkan diri kita kepada para alim ulama, apa jadi, para jemaah yang dirahmati Allah? Kita tengok tingkah laku dia. Bila dia dijemput ke rumah orang, macam mana cara dia datang rumah orang? Bila dia masuk rumah orang tu, macam mana cara dia duduk ke rumah orang? Bila dihidangkan makan, macam mana cara dia makan? Ya, macam mana? Ya, dan juga mula dia makan tu macam mana? Bila dia habis makan tu macam mana? Ya, bila dia nak keluar daripada rumah orang tu, dia nak balik tu, apa dia buat? Ini semua ulama-ulama pewaris para nabi. Begitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu baru ulama datang. Tadi saya jelaskan, itu baru kaum kerabat raja datang. Itu baru ulama datang. Bayangkan, saya tanya para jemaah satu soalan. Ya. Siapa yang boleh jawab, jawablah. Ya. Siapa nak WhatsApp saya untuk jawab, silakanlah, tak apa. Siapa nak komen dekat sini pun, komenlah, silakan. Saya tanya satu soalan. Agak-agak kalau awak jumpa Rasulullah datang rumah awak, macam mana?
Macam mana para jemaah sekalian? Itu Sayyidina Bilal bin Abi Rabah. Sayyidina Bilal. Siapa Sayyidina Bilal? Tukang azan Rasulullah. Bila Rasulullah meninggal, dia tak tahan. Nak hidup dekat Madinah ni tak tahan, maka dia keluar para jemaah sekalian. Maka dia keluar. Pada suatu hari dia bangun tidur tu, dia nangis. Isteri dia tanya dengan dia, kenapa engkau nangis? Ada apa? Dia bilang apa? Mari kita kemas-kemas, kita pergi Madinah. Kenapa engkau nak pergi Madinah? Apa dia jelaskan? Saya dengar ini, kisah ini saya dengar sendiri daripada salah satu daripada guru-guru saya sewaktu saya berada di Hadramaut, iaitu Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Abdul Rahman Al-Jufri, ataupun kita selalu kenal dengan nama dia Habib Ali Al-Jufri. Ya. Beliau jelaskan apa? Aku bangun ini sebab aku mimpikan Rasulullah, dan Rasulullah memperjelaskan kepada aku, tidakkah mahu kau datang ke kota Madinah? Tidakkah kau rindu pada aku? Habib Ali Al-Jufri langsung jelaskan apa? Dia tanya kepada kita, berarti siapa yang dirindui ni? Siapa yang dirindui? Cuba kita tanya. Itu Sayyidina Bilal dapat mimpi sebegitu. Ya Allah. Cuba saya tanya dengan para jemaah sekalian, sekiranya malam ini kita tidur, kita mimpikan Rasulullah jelaskan. Katakanlah kalau nama awak apa? Nama awak Ahmad lah, ya. Nama awak apa? Nama awak siapalah katakan buat dia. Wahai fulan, wahai fulana, bila kau nak datang Madinah? Kau tak nak ziarah aku? Kalaulah Rasulullah tanya begitu, apa kita buat? Pernah terlintas para jemaah sekalian? Jangan pernah kita jelaskan, boleh ke? Takkanlah boleh macam gitu. Rasulullah pernah memperjelaskan, barang siapa yang mimpi aku, barang siapa yang ketemu dengan aku, maka itu merupakan pertemuan mimpi yang hak betul, kerana syaitan tidak dapat menyerupai aku. Ini hadis Rasulullah. Tak boleh bedek kita para jemaah sekalian. Tak boleh bedek kita. Mudah-mudahan satu hari kita semua dapat ke Madinah, dapat ziarah Rasulullah, dan mudah-mudahan kita semua dapat lihat wajah Rasulullah, dapat dengar, telinga kita ni mudah-mudahan kita dapat dengar panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bila kita sampai ke Madinah, kita di depan makam Rasulullah, kita jelaskan, Assalamualaikum ya Rasulullah. Mudah-mudahan kita punya telinga ni dapat dengar jawapan salam ya Rasulullah. Buka dalam kisah-kisah orang-orang wali-wali Allah, orang wali-wali Allah para jemaah sekalian. Mereka beri salam pada Rasulullah, satu raudhah itu dengar Rasulullah jawab salamnya. Seterusnya para jemaah sekalian, dijelaskan oleh Hadratul Marhum Kiai Nawawi Banten, adapun tanda dari niat yang lurus dan tulus dalam mencari ilmu adalah bahawa engkau lebih suka menuntut ilmu tanpa dilihat orang daripada menuntut ilmu di tengah keramaian. Berarti apa? Salah satu tanda niat ikhlas awak menuntut ilmu adalah apa? Tak perlu untuk nak beritahu dengan orang, nak tunjuk dengan orang, tengok ni aku belajar kitab ni tau, aku begini tau. Tak. Tidak. Tak mau. Ya, itu antara, biar sifat ikhlas ni biar Allah yang tahu. Ya. Dengan begitu engkau tidak mempersoalkan apakah kebenaran itu datang melalui lisanmu atau melalui lisan orang lain. Berarti apa? Ya, tak perlu untuk kita apa? Hiraukan. Orang nak cakap apa sekalipun, biarlah. Ya, ataupun kita bawa kitab, orang bilang, kau tahu ke baca kitab ni? Biarlah apa orang nak cakap. Cakaplah para jemaah, cakaplah.
Ya. Kau belajar dengan dia tu, betul ke dia tu? Ya sudah, apa orang cakap sudah, biarkan. Biarkan para jemaah sekalian. Kita, orang nak cakap apa sekalipun, dia takkan dapat lukakan kulit kita. Biarkan. Dijelaskan oleh Kiai Nawawi Banten lagi, ya, disebut dalam sebuah kisah di tengah-tengah majlis ilmu, iaitu di tengah-tengah majlis senang cakap majlis pengajian yang dipimpin oleh Syekh Man'usi Al-Maghribi, yang dihadiri para ulama dari 4 mazhab fikih. Muncul perdebatan atas penolakan Syekh terhadap pendapat Imam Syafi'i kerana berkenaan dengan bab jika satu syarat masuk ke dalam syarat yang lain, maka tidak akan ada konsekuensi hukum kecuali mendahulukan syarat yang terakhir. Sebagai contoh, apabila engkau berkata kepada isterimu, bila engkau masuk rumah ini maka aku akan mentalakmu, ya, bila engkau masuk rumah ini maka aku akan ceraikanmu. Bagi Imam Syafi'i, hukum talak tidak terjadi kecuali bila wanita itu masuk ke dalam rumah. Sementara Syekh Man'usi berpendapat kami tidak menemukan dalil pendapat tersebut dalam ungkapan bangsa Arab. Syekh Hamdan yang saat itu masih remaja berkata, apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i itu benar adanya. Seketika itu orang-orang di setiap sudut ruangan mencelanya kerana hanya seorang muda, kerana dia ni seorang yang muda. Kenapa berani cakap? Kenapa berani buka mulut? Ini majlisnya ulama besar. Awak ni muda, sepatutnya awak diam. Itu maksudnya lah. Maka Syekh Man'usi, ulama besar ni, berkata, biarkan dia. Kerana antara kita dan kebenaran tidak ada permusuhan. Walaupun kebenaran itu datang dari seorang yang masih remaja. Sedangkan di antara kekhususan kami adalah menerima kebenaran dari mana pun datangnya, tidak terkecuali dari seorang pemuda. Kita pun menerima sanggahan seorang pemuda terhadap orang tua. Berbeza dengan umat-umat terdahulu, bila orang tua melakukan kesalahan, maka tidak ada seorang pun yang berani menegurnya. Akibatnya, syariat yang salah itu diamalkan oleh seluruh manusia di dunia ini. Kemudian Syekh Man'usi menoleh kepada anak muda yang bernama Syekh Hamdan ini, seraya berkata, katakanlah apa pendapat kamu. Lalu Syekh Hamdan pun menjawab, bagaimana pendapatmu tentang perkataan seorang penyair, ya, yang memperjelaskan jika mereka takut lalu meminta bantuan kepada kami, niscaya mereka akan dapatkan dari kami tempat-tempat kemuliaan yang dihiasi kemurahan hati. Apa yang hendak ku katakan adalah bahawa pertolongan itu diperlukan setelah adanya rasa takut, bukan sebelumnya. Adapun yang dikatakan Imam Syafi'i itu benar dan dibuktikan dengan pernyataan fasih bangsa Arab. Maka Syekh Man'usi tersenyum, petanda senang, lantas berkata, benar yang engkau katakan wahai anakku. Lalu ia pun mendoakan. Syekh Hamdan mengatakan, aku bukanlah ahli debat, hanya saja aku merasa bahawa Imam Syafi'i lah yang seolah-olah menggerakkan lidahku untuk berkata. Betapa indah ungkapan syair itu, dan beliau pun lanjutkan syairnya, sering kali aku perhatikan para pemuda, pertolongan Allah tampak pada diri mereka, maka mereka diperlukan oleh yang tua-tua. Namun demikian, engkau dituntut untuk melakukan ibadah atas dasar ilmu yang kau dapat. Jadi apa maksud dia para jemaah sekalian? Kisah yang dibawakan oleh almarhum Kiai Nawawi Banten ini, para jemaah sekalian, walaupun kita itu mampu untuk memberikan komen, memberikan pendapat kita, jangan kita sangkakan ada orang lain
yang akan mampu untuk memkalahkan komen kita, ataupun untuk cuba bersaing ataupun berdebat dengan kita, ataupun kita mempunyai sangkaan, ini majlis aku je ni, apa pasal berani berani cakap. Macam itulah maksudnya ni para jemaah sekalian. Ya, macam gitulah maksudnya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu. Hakadha. Ya, saya pernah lihat sendiri para jemaah sekalian di dalam majlis-majlis yang mana majlis-majlis tersebut, ya, banyak para alim ulama yang datang, ya. Dan pernah juga satu ketika para jemaah sekalian, ya, saya duduk, ya, waktu kita masih belajar dulu para jemaah sekalian. Jadi Habib Umar mula menerangkan kitab yang kita baca. Tahu-tahu dekat samping kanan saya ni ada orang tua biasa, ya, tua pun tak adalah tua mana pun, pakaiannya biasa, bukan seperti pakaian macam seorang ulama gitu, tidak, pakaiannya biasa. Apa yang dikatakan oleh Habib Umar tu beliau jawab apa? Naam, betul, ya, naam, hadza kama qala Allah fil Quran fi surah kadza kadza kadza. Naam, hadza hu hadis fi kitab kadza wa kadza. Naam, hadza hu qaulul fuqaha. Maksudnya apa? Betul apa Habib Umar cakap ni dekat dalam Quran, juz ini, ayat ini. Betul. Hadis ni memang ada dekat dalam kitab ni. Betul. Ulama ni cakap gini, ulama ni cakap gini. Saya pun pusing tengok orang ni. Pertama tu saya nak cakap apa? Bising macam ni. Nak cakap gitu para jemaah. Saya sendiri nak cakap tu. Kali bila saya tengok, orang biasa lah. Orang biasa. Tahu-tahu Habib Umar ada dekat depan. Bila saya toleh tu, dalam hati saya bilang, apa bising macam ni? Ya. Tahu-tahu saya lihat ke Habib Umar. Habib Umar langsung tengok saya. Habib Umar bilang, Fadal kata. Habib Umar bilang apa? Silakan. Orang kat sebelah saya ni bangun, ya, duduk di depan. Lantas Habib Umar cakap apa tu? Hadza kan alim. Ini orang ni orang alim besar. Sambil bila Habib Umar cakap dia orang alim besar, dulu ni dia pernah belajar dengan ulama ni, mengaji kitab ini. Apa orang alim tu buat? Dia tunduk, Astaghfirullahalazim. Dia istighfar dia para jemaah sekalian. Masya-Allah. Habib Umar puji dia sebab dia adalah seorang ulama besar. Dan kata Habib Umar apa? Aku dulu kecil-kecil belajar dengan orang ini, dia. Habib Umar kenal dia. Kita ni tak kenal, kita bilang, mak bising tak? Habib Umar tertengok saya. Habib Umar tu bilang, Fadal. Dengan Habib Umar tenung dia, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi senang cakap, kita timba ilmu ni, kita menuntut ilmu ni, jangan pernah minta pujian dari orang. Ya, jangan pernah minta pujian dari orang. Jangan pernah minta pangkat dari orang. Minta sama Allah. Kita menimba ilmu, beginilah dia. Ya, beginilah dia. Ya. Habib Umar dulu pesan dengan saya apa? Nanti kalau sudah sampai, nanti bila kau dah balik, dah sampai ke kampung halaman kau, la tatlub siddiq wal magam indal makhluk, utlub indallah. Jangan kau minta pangkat dan kebenaran dari makhluk, tapi minta dari Allah. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dijelaskan lagi oleh Hadratil Marhum Kiai Nawawi Banten, memperjelaskan, namun demikian engkau dituntut untuk melakukan ibadah atas dasar ilmu yang kau dapat. Jika tidak, maka ilmu yang kau dapat akan sia-sia, kerana ilmu ibarat pohon, sedangkan buahnya adalah ibadah. Ya. Kau dituntut untuk melakukan ibadah atas dasar ilmu yang kau dapat. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Apa saja ilmu yang telah kita pelajari perlu kita amalkan. Kalau kita tak amalkan, nanti ilmu tu akan hilang. Ilmu tu akan hilang. Ya, Kiai Nawawi memperjelaskan apa? Dia mengibaratkan ilmu itu ibarat sebuah pohon, pokok.
sedangkan ibadah itu adalah sedangkan buah daripada pokok tersebut adalah ibadah. Maka dari itu pertama kali yang harus kau lakukan adalah iaitu mengenal Allah sebelum menyembahnya. Berarti apa para jemaah yang dirahmati Allah? Awal-awal lagi Kiai Nawawi Banten sudah menyinggung salah satu ilmu yang sangat-sangat penting yang perlu untuk kita belajar adalah apa? Ilmu kenal Allah. Ilmu kenal Allah ni berarti bagaimana? Ini ilmu kita tak boleh belajar dari WhatsApp, tak boleh belajar dari Telegram, tak boleh belajar dari Facebook, tak boleh belajar dari apa? Dari Instagram ke, dari Twitter ke, dari TikTok ke dan sebagainya. Tak boleh. Ini ilmu kita kena belajar dengan orang yang mempunyai ilmu dan orang yang pakar, ahli dalam bidang tersebut. Tidak lain dan tidak bukan adalah orang yang menguasai ilmu tauhid. Perlu kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dijelaskan oleh Kiai Nawawi Banten lagi, sebab bagaimana mungkin engkau menyembah zat yang tidak engkau ketahui asma'nya, sifat-sifatnya, serta apa yang menjadi sifat wajib dan mustahil baginya. Itu dia para jemaah sekalian. Kita sembah Allah Ta'ala tapi kita tak kenal Allah. Tengok para alim ulama, mereka beribadah. Contohlah, kalau kita dapat sembahyang dengan seorang ulama, macam mana kadang-kala kita merasakan apa? Kenapa lain aku sembahyang aku angkat takbir pun hari ini kenapa lain aku punya rasa angkat takbir? Lain. La ilaha illallah. Kita angkat takbir Allahu Akbar dengan cara orang yang faham, orang yang kenal Allah. Dia angkat takbir sama dengan kita, tapi impact dia macam mana? Impact dia tu macam mana para jemaah sekalian? Tu dia. Hakata. Sebab itu banyak dulu orang-orang komen dulu para jemaah sekalian dia, sedaplah kita dapat majlis dekat Masjid Sultan, tapi kita dapat sembahyang maghrib dengan Habib Umar, dapat sembahyang isyak dengan Habib Umar. Tenang sembahyanglah. Habib Umar punya angkat takbir tu Allahu Akbar. Bila angkat Allahu Akbar kita rasa la ilaha illallah. Itu dia para jemaah sekalian ya. Itu dia. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Orang-orang alim ni para jemaah sekalian, mereka sangat-sangat jaga waktu. Saya sendiri tengok banyak orang-orang alim dia jaga waktu para jemaah sekalian. Saya petik cerita sikitlah para jemaah sekalian. Salah satu di antara beberapa guru-guru saya yang masih hidup, yang masih ada, mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia beliau, iaitu Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Allamah, Ad-Da'iya ilallah, Al-Faqih, iaitu Ustaz Tengku Muhammad Fauzi. Setiap hari jam 5 petang beliau ada buat live streaming. Sampai sekarang saya ikut live streamingnya. Dulu sewaktu saya bekerja dengan beliau, sukanya kerja dengan beliau ni apa para jemaah sekalian? Bukan masalah duit ke, masalah makan ke, sebab beliau ada business travel agent. Bukan masalah dapat naik kapal terbang, turun naik, pergi negeri tu, tak. Tapi sukanya kerja dengan dia tu apa para jemaah sekalian? Setiap kali beliau tu sangat jaga waktu. Lagi kalau dah nak masuk waktu zuhur, dah nak masuk waktu asar, tahu-tahu nanti beliau keluar daripada ofisnya, dah ambil wuduk belum? Ini dah nak masuk waktu ni, cepat-cepat pergi ambil wuduk. Tahu-tahu dia tarik tangan saya, mari Ustaz Hasan kita jalan-jalan. Saya pun jalan dengan dia. Saya tanya, nak pergi mana Ustaz? Kita nak pergi masjid Ustaz Hasan. Jadi saya jalan keluar dengan dia ke Masjid Sultan. Sampai di masjid, beliau buka sepatu, buka stokin, ambil wuduk, ambil wuduk, Padahal tadi beliau sudah ambil wuduk. Ini pergi masjid, ambil lagi wuduk. Saya tengokkan. Dah habis ambil wuduk, baca doa wuduk, lepas tu masuk masjid, siwak, dia pun langkah kaki kanan, dia pun niat tahiyatul masjid, dia pun Allahu Akbar. Dah habis sembahyang tahiyatul masjid, dia bangun lagi
Allahu Akbar, dia sembahyang sunat wuduk. Habis tu dia duduk, dia pegang tasbih, dia istighfar sambil tunggu. Bila masuk waktu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia angkat tangan, dia baca doa. Saya tengok gerak-geriknya. Dah habis azan pun dia Allahu Akbar, sembahyang sunat. Dah habis sembahyang sunat tu dia tak berbual, dia tak cakap. Ya, jadi kita ada guru ni, kita ikut cara guru ni. Imam Bilal pun kamat, ya, luruskan saf, angkat takbir, Allahu Akbar. Imam tu angkat takbir, ya, dia pun angkat takbir. Saya sembahyang dekat sebelah, tenang rasa, masya-Allah. Dah habis sembahyang, dah baca wirid, dah apa, gedebak-gedebu, dia pun bangun lagi, Allahu Akbar, sembahyang sunat lagi. Dah habis sembahyang sunat, ya, dah zikir, dah baca doa, tahu-tahu dia angkat takbir, dia sujud syukur. Dah habis tu, ya, dah habis tu, kita pun keluar daripada masjid. Dia cakap dengan saya apa? Ustaz Hasan, kita ni kalau nak berjaya dekat dunia dan akhirat, nak rezeki kita lancar, kehidupan kita semua okey, berkat dunia akhirat, ya, satu, sembahyang kita tak boleh lupakan. Masjid jangan kita tinggalkan. Biar sibuk macam mana sekalipun, waktu ni kena jaga. Jangan sampai sama sekali kita solat ini qada. Tak mau. Jangan qada. Mau solat awal waktu. Mau solat awal waktu, ya. Jangan lambat-lambat, tak bagus. Tengok jemaah sekalian. Jadi bila saya kerja dengan dia tu, para jemaah sekalian, ya, nanti bila kita nak berangkat pimpin jemaah, baik ke wisata ke umrah ke haji ke, sangat-sangat beliau tekankan, ini cara kita solat dalam kapal terbang. Dalam bas buat apa? Masuk bas baca doa apa? Ya, bila sampai tempat ziarah buat apa? Masya-Allah, tegas bab ibadah. Bila kita tengok betul apa yang dibuat oleh para alim ulama tu, begitulah dia. Begitulah dia. Ya, begitu dia. Sampai beliau jelaskan, apa ini tijarah, katanya. Apa ini bisnes? Bas, ini tijarah dunia saja. Untuk kita dapat memberikan nafkah kepada ahli keluarga, anak isteri, orang-orang yang memerlukan, itu saja. Ya, selainnya kita ni kepada Allah Ta'ala jangan pernah lupa. Allahu Akbar. Tenang para jemaah sekalian. La ilaha illallah. Hakadha, begitulah dia. Ya, begitulah dia. Jadi perlu apa? Orang gini bagaimana? Dia kenal Allah Ta'ala. Ya, dia tahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita ni lemah, tak ada apa-apa. Hakadha, begitulah dia. Ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia Ustaz Tengku Muhammad Fauzi, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia Habib Umar, dan panjangkan semua usia para alim ulama dan guru-guru kami, dan mudah-mudahan guru-guru kami yang telah meninggal, mudah-mudahan Allah Ta'ala angkat darjat mereka setinggi-tinggi darjat, dan ditempatkan mereka di syurga Jannatul Firdaus bersama Nabi SAW, dan mudah-mudahan kita pun dapat bersama-sama dengan mereka, insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Dijelaskan, saya sambung lagi sikit para jemaah sekalian, ya. Boleh jadi engkau meyakini zat dan sifat-sifatnya secara tidak benar, sehingga ibadah yang kau lakukan akan sia-sia. Mungkin kita tahu tapi kita tak faham. Kita tak faham. Jadi bila kita tak faham, kita ibadah, berarti kita tidak beribadah kepada Allah Ta'ala dengan cara yang betul. Apa yang wajib kau ketahui adalah bahawa Tuhan yang memeliharamu adalah Maha mengetahui, Maha kuasa, Maha menghendaki, Maha hidup, Maha berbicara, Maha mendengar, dan Maha melihat. Hanya Dia yang memiliki sifat Maha dahulu. Segala sesuatu selain Dia adalah baru, dan tiada ada sekutu baginya. Dia memiliki semua sifat kesempurnaan dan tersucikan dari sifat kekurangan, kefanaan, dan segala sifat yang menunjukkan ketidakabadian. Ini ilmu tauhid. Ya, mesti faham.
Dan Alhamdulillah kita tiap-tiap hari Rabu kita ada belajar bab tauhid. Alhamdulillah. Ya, nanti insya-Allah pada tiap-tiap hari Rabu insya-Allah saya akan kongsi dengan para jemaah sekalian ya. Kita dah mula belajar kitab tauhid. Jadi insya-Allah kita akan belajar sedikit demi sedikit insya-Allah ya. Dia mengutus hamba-Nya iaitu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang rasulnya, iaitu seorang utusan Allah Taala yang memiliki sifat apa? Sadiq ataupun siddiq, iaitu yang dapat dipercayai kebenarannya. Menyangkut hukum-hukum Allah yang disampaikannya dan perkara-perkara akhirat yang diberitakannya. Antara lain iaitu penghimpunan makhluk hasyar, kebangkitan makhluk nasyr, azab kubur, pertanyaan malaikat mungkar dan nakir, mizan timbangan amalan, sirat jembatan, jannah syurga, nar neraka, haud telaga di dalam syurga, syafaat pertolongan dan lain-lain. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Kita nak kenal Allah Subhanahu Wa Taala, sebab itu Allah hantar utusan Allah Taala, iaitu yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh kita faham di sini juga apa yang dimaksudkan oleh Hadratul Marhum Kiai Nawawi Banten. Kita nak faham dan nak tahu, nak kenal Allah Taala, mesti belajar dengan guru. Sebab tu tadi awal-awal saya dah singgung. Saya bilang apa? Tak boleh belajar dari WhatsApp, dari Twitter, dari Telegram, dari Instagram, dari TikTok, dari YouTube, dari Facebook. Tak boleh. Dari Google, dari Hotmail, Yahoo dan sebagainya. Tak boleh. Kita kena belajar dari seorang guru. Seorang guru. Jadi alhamdulillah, ya, kita pun belajar berpandukan dengan kitab, ada guru, syukur alhamdulillah. Beginilah cara menuntut ilmu. Ini ya bab permulaan ini, ya, bab yang kedua ini Kiai Nawawi Banten ya memperjelaskan dengan kita cara-cara untuk menuntut ilmu, agar supaya kita tahu caranya sebelum kita pergi ke bab seterusnya di dalam kitab Maraqil Ubudiyah yang disusun oleh Hadratil Marhum Kiai Nawawi Banten. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ya pengajian kita ni ada barakahnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terima semua amal ibadah kita dan dijadikan kita sebagai seorang penuntut ilmu yang benar-benar menuntut ilmu kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-kutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhil atqiya ulama nuhza bi khairi ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا
أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل عوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا من نالا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نعظى بكل سولي بالمصطفى الرسول نعظى بكل سولي بالمصطفى الرسول نعظى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد تشي الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian saja, terima kasih saya ucapkan kepada semua para jemaah sekalian yang sudi mengikuti pengajian kami. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan pengajian kita insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Terima kasih. Sekian dulu, sampai kita jumpa pada minggu hadapan pengajian kitab Maraqil Ubudiyah, dan insya-Allah esok kita akan baca kitab Safinatun Najah, iaitu kitab fikih, ya, insya-Allah. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.